PHIRM. Oke, saya tadi sudah nampak Sinan. Terima kasih juga saya ucap kepada kumpulan-kumpulan Surayawan Indonesia. Kita juga kepada rakan-rakan saya daripada SIC, Pakai Suara Kelab Malaysia. Saya selaku wakil untuk Sagai Suara Club mewakili semua rakan-rakan sentiasa memberi sokongan kepada program-program kebajikan pada ini macam ni, dan insyaAllah benda ni tak akan berakhir di sini saja. Kita akan teruskan lagi pada masa-masa akan datang di serata tempat kalau kita ada peluang, insyaAllah, kalau kita dapat sokongan daripada anda semua. Saya rasa itu sahaja jawapan ringkas kepada saya. Sekian, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.